Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, siapa kau live? Assalamualaikum. Ya, ya. Masjid? Ala kopia malu ah. Ha? Kelas penghasbanu malam ni, ya Allah. Kopia malu. Bukan rapat pun dengan lecturer. Okay, tak apa. Nanti kau balik. Okay. Assalamualaikum, tuan-tuan. Ni namanya malu tak bertempat. Buat apa nak malu? Kata nak sabar ilmu. Malu ni apa, tuan-tuan? Al-haya'u minal iman wal-imanu fil jannah. Malu separuh dari iman. Iman tempatnya di syurga. Wah, akhlak ahli syurga kita rupanya. Amin, amin, Allahumma amin. Tapi ingat, malu ada dua. Malu yang tercela, malu yang terpuji. Malu yang tercela, kata Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala, la yata'allamu ilma mustahyi. Orang malu ni, tuan-tuan, takkan dapat ilmu. Kerana itu, walladzina utu ilma darajat. Orang yang berilmu ni, Allah angkat darjat dia, tuan-tuan. Pada satu hari, si anak berkata pada si ayah, ayah kita kan tak malu, dia tak jadi imam solat. Lalu si ayah pun berkata, bukan ayah tak nak jadi, ilmu tak tinggi, malulah ayah. Tuan-tuan, malu yang tak baik macam ni, kita buang jauh-jauh. Malu yang baik macam mana? Malulah kita kepada Allah. Kita lupa hari ini, badan kita dilumuri dengan darah maksiat. Tak tahu malu melakukan maksiat atas muka bumi Allah. Kita lupa firman Allah surah Ahzab ayat 53. Wallahu la yastahyi minal haqq. Allah tak malu nak kata suatu perkara yang benar. Malulah, tuan-tuan, di padang mahsyar yang penuh debaran. Kita akan berkata kepada kulit, waqalu li juludihim lima syahidtum alaina. Wahai kulit, kenapa kau menjadi saksi atas kejahatan kami? Kulit berkata, qalu antakanallahu allazi antaka kulla syai. Allah yang benarkan kami untuk bercakap. Malulah, tuan-tuan, bukankah Nabi berpesan, al haya'u la ya'ti illa bil khair. Malu tak datang apa-apa kecuali kebaikan semata-mata. Malulah kita dunia, malulah kita dunia sebelum kita ni malukan Allah di hadapan seluruh makhluk-makhluknya. Tuan-tuan, hadirkanlah sifat malu di dalam hati. Saya Da'i Nizal. Mari mengaji. Kita tarbiyah diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.